Datin Sharifah Ladiana, hampir 9 tahun bergelar suri hati Datuk Awi, ibu berusia 36 tahun ini dikurniakan 2 orang anak lelaki comel. Kian matang melayari alam rumah tangga, isteri vokalis kumpulan Wings berkenaan dilihat setia menyokong kerjaya seni suami tercinta. 18 Januari lalu genap 4 tahun usia anak lelaki sulungnya yang diberi nama Putra Ahmad Andika. Telatah dan wajah comel anak selebriti ini mencuri perhatian khususnya peminat setia Datuk Awi. Kongsi Datin Ladiana di media sosial miliknya. Happy birthday kiddo. Mommy love you with my whole heart. Selain memiliki rupa paras menawan, sikap Datin Ladiana yang mesra melayan anak-anak tiri meraih pujian. Dia menganggap mereka seperti anak sendiri dan cuba menjadi kawan baik kepada mereka. Datuk Awi atau nama sebenarnya Ahmad Azhar Othman mendirikan rumah tangga dengan Datin Sharifah Ladiana pada 7 Oktober 2016.